Assalamualaikum warahmatullahi. Kita sambung sikit macam mana nak tambah icon launcher dan splash-skrin pada Ionic apps project. Jadinya kita kena sediakan satu folder dalam projek Ionic, nama dia resources. Tambah dua file utama iaitu icon png yang mana dicadangkan saiz dia 1024 darab 1024 pixel. Dan satu lagi adalah splash.png. Okey, yang mana saiznya 2732 dan darab 2732 pixel. Itu yang dicadangkan. Saiz ini sesuai juga untuk iPhone apps. Walaupun Android biasanya dia minta kita saiz icon 512. Saiz icon biasanya 512 dalam Android, tapi ini adalah keperluan untuk iPhone. Ini adalah contoh icon yang kita akan masukkan dalam folder resources. Okey, icon, dan kita masukkan dalam folder satu lagi splash file yang kita masukkan juga dalam folder resources. Asalnya folder resources ni tiada, jadi kita kena tambahkanlah. Okey, tambahkan folder resources. Kemudian kita sertakan dengan file icon png dan splash png ikut saiz yang telah ditentukan oleh Ionic. Dan kemudian kita akan run Ionic Cordova resources untuk hasilkan resources, icon dan splash-skrin pada Android dan juga iOS. Sorry, ini adalah iOS. Kalau katakan kita nak Android saja, boleh mention macam ni, Ionic Cordova Resources Android. Okey, so selepas kita run Ionic Cordova Resources, dalam folder resources dia akan hasilkan folder Android dan juga iOS. Dan kemudian kita akan lakukan prosedur biasa untuk run Android apps dalam Android Studio, iaitu kita akan run Ionic build, npxcap sync Android dan npxcap open Android, dan kita akan buka pada Android Studio. Jadinya saya tunjuk terus kat sini. Contoh dia, kita ada satu terminal. Ini kalau gunakan Visual Studio, kita ada terminal. Oh, silap, saya buka file yang kita ada semalam. Open folder. Dalam sebelum ni saya ada buat satu apps, nama dia my apps. Okey, select folder dan bukannya ni, sorry yang ni mungkin ada error. Okey. So di sini kita akan create satu mana tadi? Tab 1 page. Okey. Di sini dalam folder project Android kita akan buat satu folder, sama ada buat di sini ataupun kita boleh pergi ke terminal. Okey, kita zoom kejap. Okey, so buat satu folder baru menggunakan mkdir resources. Sudah ada. Sorry, kita ulang balik. Okey, baik, kita mulakan semula. Macam mana untuk create satu directory baru dalam projek
Ionic kita, terminal, new terminal. Boleh je terus daripada terminal dalam Visual Studio. Saya zoom kejap. So, di sini kita akan run mkdir untuk buat directory. Mkdir, folder nama dia adalah resources. Mkdir, resources, enter. Dan dia tolong buatkan folder resources. Jadi dalam folder resources ini, kita copy dua file. Satu icon. Mana? Okey, satu icon yang saiz dia 1024 dalam 1024 dan satu splash yang saiz dia 23 something lah. 2732. Ctrl C. Masukkan dalam folder apps kita, my apps, resources. So di situ icon dan splash. Dan kemudian kita rujuk dalam slide, kita akan run Ionic Cordova resources. Ionic Cordova resources. Ionic Cordova resources. Okey, so kita lihat dalam folder resources ada folder Android, ni yang baru. Zoom kejap. Dia ada dalam Ionic Apps Resources. Dia akan sediakan icon, okay, dengan saiz yang sesuai untuk triple XHDPI, XHDPI, HDPI, MDPI. Yang ini dilakukan dengan melaksanakan Ionic Cordova Resources dan Splash. Ini adalah Splash file. Yang ini sesuai untuk landscape dengan portrait. Ini portrait. Dan dia juga buatkan untuk landscape. So itu automatically generate daripada Ionic Cordova Resources. Okay, dah siapkan kita punya resources. Kita akan buat add Android untuk sediakan platform Android. Kemudian kita akan build. Then kita akan npx cap sync Android. Untuk copy daripada folder resources, icon dan splash tadi, kita kena run Cordova REST. Sebelum tu kita perlu install npm install capacitor resources -g. Ini buat sekali je lah. Okay, yang ni buat sekali. Sebab install ni maksudnya kita tambah plugin. So tambah plugin tu buat sekali saja. Tapi bila kita run Cordova REST, ini adalah satu command CLI daripada Cordova REST, dan kita boleh run ini untuk copy je daripada folder resources Ionic masuk ke dalam Android project. Android project ni ada satu folder nama dia REST. Kemudian kita buka dalam Android Studio dengan run npx caps open Android. Kita cuba buat dalam terminal, klik terminal, dan kita akan lihat satu-satu. Ionic capacitor Android. Ionic capacitor Android. Okay, kita zoom kejap. Ionic capacitor Android. Yang ni dia akan generate satu folder Android. Oh, dah ada.
Ionic capacitor add Android. Sorry. Ionic capacitor add Android. Sorry. Add Android. Ionic capacitor add Android. Baru boleh. Ionic capacitor add Android, dan kemudiannya CLS sekejap untuk kita clear Ionic build. Ionic build. Ionic cap copy. Ionic build. Ionic build. Dan kemudian Ionic build. Ionic npx cap sync Android. Okey, selesai. Ini dah sync. Okey, kemudian kita akan install npm capacitor minus resources minus g. Zoom kejap. npm install capacitor minus g. Nanti sekali je lah. Kemudiannya kita akan copy menggunakan Cordova res minus keep config minus copy. Okey, dia dah kopikan. Kemudian kita akan buat npx cap sekejap. npx cap open Android. npx cap open Android untuk dibuka dalam Android Studio. Dan kemudian kita akan lihat daripada Android Studio okey, ni dia keluar dalam Android Studio. Jadi logo dengan splash tu kita boleh rujuk dalam Android Studio app src main res. Kalau nak confirm kan, nak pastikan dia dah di copy, boleh rujuk dalam drawable, kita lihat splash. Okey. So ini adalah splash yang kita buat untuk apps kita yang kita generate dalam resources tadi, yang kita copy dalam folder resources Ionic. Nak lihat dia punya logo,
dia akan ada dalam map launcher. IC tu maksudnya icon lah. Icon launcher. Okey, dia dah masukkan ke dalam icon launcher. Ni. Jadinya bila kita generate APK, install masuk ke dalam apps kita. So kita lihat splash yang baru. Dia sedang installing. So kita tunggu apps diinstal masuk ke dalam emulator kita ataupun dalam phone Android. Ni dia tengah install, tengah buat, tengah install. Zoom kejap. Tu dia tengah installing. Install successful. Nampak dia punya splash screen tadi. Kemudian dia akan pop application kita. Dan kalau kita perhatikan dalam drawer dia, ni adalah my apps. Tapi logo dia dah tukar. Instead of logo capacitor yang lama, dia dah tukar kepada logo yang kita implement yang baru. Okey, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi